Habur. Let's go. The ammunition. Enam sikit lagi. Cukup. Kau ada ammunition? Oh no! Buka. Jangan buka. Tidak apa-apa kamu ada ini. Ada, sini. Orang. Hampir. Tidak. Buka. Mana mau lari? Mau lari. Nanti toh kena snapshot toh. Sini. Eh sini depan. Mana depan? Mana? No, ada debit. Oh, debit tunggu. To base fight, base fight. Dodot. Sebelah dong bet. Ada rumah depan atau ada jauh? Atau ada jauh sana? Okay. Tengok. Down, seorang. Luka, depan. Kapur depan kamu. Nice. Make it. Masalah. Ada sini. Mana? Ada kapal, dekat kapal. Ah, kapal ada. Ya. Ada. Di rumah ada. Dua dalam. Tolong. Rumah. Ikan dalam. Gak dia. Mana ya? Wih. Alah. Mana tu? Sheesh. Ramai gila kat sini. Masih ada sana kah? Di atas bumbung atau bumbung?
Upstairs. Oh, ramai udah lodak. Ada seorang kat lodak. Di atas lah, masuk. Up here. Gila, ramai tu. Di atas. Aish, rumah sebelah ramai ya. Hey. Ramai tu. Ramai tu. Ramai. Loaded sini. Oh.